C'est vrai que toi, qui aussi est Zerpé, je vais pas le mettre dedans. Quoi, quoi, ça va. Allo? Allo, soi! Qui aussi est Qui quoi? Tu le devais. Vite! Attends, attends, attends. Vite, vous êtes en haut. Arjun do kyu she? Kita dah pergi report ni dia doh. Like bar call kau isto. Hello. Hello Arjun. Kita dah pergi report ni dia. Ah. Tiga ni, Hello. Hello. What is that? Joel there. Acha, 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 acha. Good day. Acha, acha, acha. Good day, good day. Hey. Mau nak mal balik tak bagi nasi? Aku mungkin tadi jauh. Nah, itu nul. Mau nak tadi kimi bawa la mal balik tak bagi nasi? Tadi jauh. Muiko. Mui balik tak bagi nasi? Super perfect. Balik tak bagi nasi? Tadi jauh lebih which. Aikina Sito. Hei, si dia meeting dengan Sito. Hei, itu kamera. Bimar si mar pesial ni dia, ro. Mana dia tinggi? Aku bi ku, rata dia bi ku mau beli bi niti gua hei. Siapa tu nak tadi? Boleh lagi si. Ramu lah tu sambil. Mana nak? Kau siapa ni?